Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, daripada nas-nas syarak, para ulama ahli sunnah menghuraikan ataupun mengupas prinsip dakwah mereka ataupun ciri-ciri ataupun garis panduan dakwah yang seharusnya diikuti oleh orang yang berada di atas landasan ahli sunnah itu sendiri. Maka daripada muka surat 4 ini, saya cuba senaraikan beberapa perkara yang dilihat sebagai ciri-ciri dakwah ahli sunnah. Misalnya, yang pertama itu melaksanakan kewajipan dakwah mengikut kadar kemampuan. Jadi kalau rasa tak mampu, buat setakat yang mampu. Jangan paksa diri buat perkara yang kita tak mampu. Dan kemampuan ini dilihat dari pelbagai aspek lah.